بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Yang dihormati pengacara majlis, Al-Fadhil Tuan-Tuan Imam Masjid UPM, Muslimin dan juga Muslimat sekalian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran sebanyak-banyaknya kepada Allah Azza wa Jalla kerana dengan limpah kurnia Allah kita dapat meneruskan lagi program yang kita sambut dengan kita namakan program Cinta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana seorang hamba wajib mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak terhingga dan tidak berbelah bagi. Tetapi memandangkan cinta itu suatu perkara yang tersembunyi, sehingga para pendidik mengatakan al-mahabbatu la tuhaddu. Cinta tak boleh nak didefinisikan. Kalau pelajar-pelajar bahagian pendidikan, bahagian psikologi, cuba cari definisi cinta, maka dia akan berubah-ubah di antara kategori ataupun jenis kecintaan kita. Kita cinta kepada adik-beradik tak sama dengan cinta kepada mak ayah. Cinta kepada ibu bapa tak sama dengan kita cinta kepada isteri dan anak-anak. Maka bila kita sebut tentang cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, di sana terdapat suatu kategori khas, iaitulah kecintaan melangkaui, melintasi segala batasan kecintaan di dalam kehidupan seorang manusia. Jadi di antara cara kita nak merealisasikan, nak menunjukkan kita tu, menzahirkan rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitulah dengan kita mengulang kaji, membongkar ataupun mengorek sejarah perjuangan, kelebihan dan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam tazkirah yang saya akan sampaikan ini, sebuah kitab yang bernama Al-Jami' fil Khasa'is, kumpulan ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikumpulkan daripada hadis-hadis Nabi yang sahih, iaitulah beberapa perkara yang ada dalam kitab ini. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, di antara perkara yang menjadi ciri keistimewaan Nabi, iaitulah ibahatus salati ba'dal asri. Allah Ta'ala benarkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunat selepas asar. Jadi para jemaah, bila anda sebut je nama Nabi, semuanya berselawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Nabi dia boleh salat lepas asar. Kita sebagai orang biasa tak boleh salat sunat selepas solat asar. Tak boleh. Kecuali solat-solat yang disebut dengan nama zawatul asbab. Solat-solat yang bersebab. Seperti solat tahiyatul masjid, kan? Solat wudu ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya rak'atan lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yada'ahuma sirran wala alaniyat. Dua rakaat tak pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan dua rakaat ini secara sembunyi ataupun secara zahir, terang-terang. Iaitulah rak'atani qabla salatis subhi, dua rakaat sebelum solat subuh. Ini dia panggil dua rakaat ini yang sangat besar kelebihannya di sisi Allah Azza wa Jalla.
wa rak'atani ba'dal asri, dan dua rakaat selepas asar. Jadi maka ini dipanggil Nabi tak tinggal dua rakaat lepas asar. Jadi kata Aisyah dalam riwayat Bukhari yang lain, ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'ataini ba'dal asri indi qattu. Nabi tak pernah tinggal bila dia masuk dalam rumah saya, kata Aisyah, dia tak pernah meninggalkan dua rakaat selepas asar sama sekali. Apakah sebab? Sebab kita kena tahu, barulah kita boleh selesaikan masalah. Sebab Nabi SAW menjaga dua rakaat ini, iaitulah sebagaimana yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Quraib. Nama orang itu nama Quraib. Pernah dengarkan nama Quraib? Jarang. Quraib, Kaf, Ra, Ya, Ba. Quraib, K-U-R-A-I-B. Kena tulis nama betul-betul. Namakan jadi makna lain pula. Quraib, iaitulah pembantu kepada Abdullah bin Abbas. Dia kata Abdullah bin Abbas, Miswar bin Makhramah, Abdul Rahman bin Azhar hantar dia pergi jumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha. Kamu pergi ya Quraib, pergi tanya, sampaikan salam kami kepada Sayyidah Aisyah dan tanya dia apakah dua rakaat yang dilakukan selepas solat asar. Sebab kami dengar ibu melakukannya. Sedangkan apa yang kami dapat maklum sampai kepada kami, Nabi SAW larang daripada dua rakaat selepas asar. Dan kata Ibn Abbas, saya dan Umar Ibn Khattab pernah memukul orang yang melakukan solat ini selepas asar. Jadi bila sampai kepada Aisyah, Aisyah tak nak jawab. Aisyah kata pergi tanya Ummu Salamah. Mana ada rawi yang lebih tinggi sanak dia daripada aku. Ini kita kena belajar, para pelajar sekalian, para jemaah kena belajar mimbab tawadhu. Manakah dalam majlis kita ni ada orang yang lebih pandai, elok kita biar dia yang bagi. Jangan kita nak cepat daripada orang lain nak beri jawapan, ya. Jadi maka Quraib kata, saya pun pergi jumpa dengan Ummu Salamah. Maka Ummu Salamah kata, saya pernah suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam balik ke rumah dia, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melakukan solat sunat selepas asar. Jadi Ummu Salamah tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa dia solat sunat lepas asar tu ya Rasulullah? Ya Rasulullah, kenapa solat lepas asar? Maka Nabi beri jawapan. Nabi kata, telah datang kepada saya satu kumpulan Bani Abdul Qais. Jadi Bani Abdul Qais itu mari bercakap dengan Nabi lepas zuhur sampai kepada asar. Bercakap daripada zuhur sampai ke asar, fasyaghaluni an rak'ataini, mereka telah menyibuk saya daripada dua rakaat lepas zuhur. Jadi sekarang lepas solat asar ini aku qada dua-duanya. Jadi timbul lagi soalan, qultu, kata di siapa tadi, Ummu Salamah, afa naqdihima iza fatatna, ya Rasulullah, boleh tak kami qada juga kalau kami terlepas, boleh qada juga? Qala la, Nabi kata tak boleh. Sebab ini khas kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Imam Nawawi, tanda ini conclusion daripada cerita, kita dah tahu sebab. Imam Nawawi kata, al asahu al asyharu, pendapat yang paling sahih, yang paling masyhur, bahawa ini termasuk dalam ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini begini, bila dia buat satu amalan, dia akan teruskan. Iza amila amalan, bila dia buat satu amalan, maka dia akan istiqamah dengan amalan itu. Jadi oleh kerana dia dah terpaksa kena qada dua rakaat tadi, maka pada hari lain pun dia akan teruskan ibadat itu. Itu khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita yang banyak-banyak tak qada ni, nah, banyak tak solat pun sunat lepas zuhurnya, tiba-tiba awal dengan hadis ni hari ni lepas asar nanti nak qada pula dah. Nak sembahyang sunat juga. Jadi siapalah kita dengan jarang-jarang solat sunat tiba-tiba nak solat, kita kata tak payahlah saudara. Kamu pada hari tak tertinggal pun tak solat, tiba-tiba hari ni nak qada. Jadi tidak menjadi
adat kebiasaan kita. Di antara ciri lagi, annahu sallallahu alaihi wasallam makana yatasa'ab. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menguap. Tanda ni. Sebab apa? Menguap ni bukan tak layak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk menguap depan orang. Kerana menguap itu daripada syaitan. Syaitan ni suka sangat mari duduk-duduk orang panggil duduk ulit kita. Duduk gosok kita, nak suruh mengantuk. Jadi mengantuk ni ada dua tempat. Satu dia panggil mengantuk ketika susah hati. Kalau kita susah hati, esok ada orang nak tanya, esok ada apa-apa masyarakat, kita boleh tidur malam tu, itu nikmat daripada Allah Azza wa Jalla. Nikmat. Tapi kalau duduk dalam majlis ilmu, dalam kuliah ke, dalam bilik darjah ke, dalam bilik apa ni, tutorial, dalam masjid orang ukur tebuah, kita duduk tidur, dia kata itu bukan daripada Allah, itu mengantuk daripada syaitan. Dia kata, jangan duduk tukar tempat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menguap, sebab menguap itu syaitan mari duduk ulit kita, mari nak suruh kita mengantuk. Imam Bukhari meriwayatkan daripada Abi Hurairah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbul utas. Allah suka kalau hamba dia tu bersin. Jadi bersin tu mengeluarkan bakteria yang ada dalam hidung kita tu. Peh. Keluar. Jadi kita pun kata alhamdulillah. Azat tu bersin, kena kata alhamdulillah. Orang yang dengar pula doakan, yarhamukallah, kena doakan. Tapi kalau dia bersin, dia diam, kita pun diam jugalah. Tak usah duduk raja-raja nak doakan dia, sebab dia tak puji Allah Azza wa Jalla. Wa yakrahu tasa'ub. Allah Taala tak suka menguap. Menguap tak suka. Maka bila kita mengucap, bila kita apa ni bersin, kita kata alhamdulillah, orang sebelah kena jawab yarhamukallah. Wa amma at-tasa'ub fa innamahu huwa minasyaitan. Menguap itu mari daripada syaitan. Jadi apabila seorang kamu menguap, hendaklah dia tolak seboleh mungkin. Maknanya paling tidak pun kita cubalah. Tutup mulut kita, jangan duk tenganga macam harimau lapar gitu, jangan. Fa inna ahadakum idza sa'aba dhahika minhu syaitan. Bila seorang itu menguap, syaitan pun ketawa, keh-keh suka dia. Sebab orang ni dah mula nak malas. Jadi kata di Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar, wa minal khasaisin nabawiyah. Di antara ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Zaid bin Al-Aslam kata, ma tasa'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salatin qat. Tak pernah Nabi kita menguap di dalam salat sama sekali. Jadi munasabahlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia salat, dia bukannya salat dengan malas, dia salat dalam keadaan dia berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Di antara ciri keistimewaan, pelajar-pelajar tulis berapa ciri kita dapat hari ini, alhamdulillah kita tanda. Tablighuhu salam min ummatihi ba'da wafatihi. Malaikat bertugas sebagai pegawai pos dulu menyampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam salam daripada umatnya selepas Nabi wafat. Imam Ahmad meriwayatkan dari dengan sanad yang sahih daripada Abdullah bin Mas'ud, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatan sayyahin. Ada sekumpulan malaikat dia panggil sayyahin, mereka peronda. Jadi malaikat ni berjalan je dia. Bila dia berjalan, dia jumpa orang duduk solat, orang duduk salam, maka malaikat ni bawa salam kita tu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, yuballighuni min ummati salam. Menyampaikan kepadaku daripada umat aku salam. Jadi kalau kita rasa ingat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita solat. Bila kita solat, kita bertasyahud di akhir salat kita. Dalam tasawuf kita kata apa? Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kita bagi salam, malaikat bawa salam kita. Jadi jangan duduk dia kat tangga masjid tu, assalamualaikum ya Rasulullah. Tak boleh lagu tu. Kalau lagu tu kena pergi kubur dia di Madinah tu. Ya ni, kalau kita nak salam, dia ada format dia. Iaitulah kita bila kita duduk dalam tasawuf,
kita boleh kata assalamu alayka ayyuhan nabi, salam padamu ya Rasulullah, wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ataupun kita berselawat kata Nabi, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim. Jadi amalan-amalan kita ni dibawa oleh malaikat, dihantar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa dia sayang banyak ke Nabi, dia banyak solat. Bila banyak, bila dalam solat kita ada tasyahud, solat sunnah, ingat Allah, aku ni ingat Rasulullah, Allahu Akbar solat. Di dalam tasyahud kita, kita menyampaikan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain, riwayat Abu Daud, kata Nabi, "Ma min ahadin yusallim alayya." Tidak ada seorang dari kalangan seorang di kalangan umat ini menyampaikan salam padaku. Assalamu alayka ayyuhan nabiy. Kita kata apa? Illa raddallahu alayya ruhi, kecuali Allah Ta'ala hantar balik roh aku, hatta arudda alaihi salam, aku jawab salam dia. Jawab salam. Jadi kalau kita di Madinah, tak payahlah duduk jauh-jauh. Tak payahlah ayyuha. Kita duduk depan makam Nabi, kita terus salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Jadi itu salam. Jadi malaikat menyampaikan salam kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita boleh ya bagi salam kepada Nabi bila-bila masa. Teringat ya, bagi salam. Bila kita salat, semaya, kita bagi salam. Ana bila sebut cerita salam ni, teringat satu kes. Cerita betul ni. Bila jemaah kita ni sampai di Madinah, ada penceramah-penceramah. Di Madinah ni mari ceramah ke jemaah haji di hotel. Dia kata, bapak-bapak, ibu-ibu, jangan pergi ziarah makam Nabi pada waktu malam. Jemaah kita terkejut, kenapa? Dia kata, kasih kita bagi Nabi kita istirahat pada waktu malam. Oi, kata ada juga orang lagu ni. Dia ingat macam ayah dia Nabi tu nak tidur malam. Hei, cuba bayangkan dalam dunia ni 24 jam ni, dunia tu bertukar dia punya waktu. Kita malam, kita dah siang, orang di Mekah malam, orang di Amerika. Jadi masa 24 jam tu mesti ada orang beri salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada ke tak ada? Jadi tak usah duk mikir benda yang pelik-pelik, nanti orang ketawa. Dia tak ada juga dia ni macam ni punya pemikiran yang tidak apa ni, tidak sempurna di sudut perbahasan. Jadi alhamdulillah salam kita tu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan secara automatik. Maka para ulama mengatakan tak perlu lagi kita kirim pahala-pahala ni kepada Nabi, tak payah hantar, sebab zaman nak interaksi kita dengan Nabi, dia panggil zaman kita hari ni orang panggil online. Tak payah post. Tak payah post. Online kita baca ya, buat ibadat ya, kita baca sampai pahala ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara automatik. Perkara di antara ciri-ciri keistimewaan Nabi yang seterusnya, annalahu annikaha bilafzil hibah. Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh berkahwin dengan lafaz hibah. Bila mahrin, tak payah bagi mahar. Contohnya, apabila seorang perempuan dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, wahabtu nafsi laka, ya Rasulullah, saya serahkan saya ni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi boleh kahwin dengan dia. Boleh kahwin dengan dia. Itu dia panggil khas untuk Nabi. Mana dalil? Tengok ni. Dalil tanda surah Al-Ahzab ayat 50. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy. Ayatnya nak sini, wa imra'atan mu'minatan, mana-mana orang perempuan, wahabat, in wahabat nafsaha lin-nabi, kalau dia kata dia serahlah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana kalau Nabi nak, id arada an-nabiyyu an yastansikha, Nabi nak kahwin dengan dia, khalisatan laka min dun minin, khas untuk Nabi, tak boleh orang lain. Jadi kalau ada orang lain, contohlah kalau kita imam lah, imam besar masjid, ada pelajar mari, imam, saya nak kepada imam, serahlah kepada imam. Imam tak boleh nak kahwin, dia kena cari wali, kena cari mahar, kena cari saksi. Nabi
boleh terus. Kata di Ibnu Katsir, wa yahillu laka ya ayuhan nabi, halal bagi engkau wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam, al mar'atul mukminah, mana-mana perempuan bila dia beri, dia serahkan dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi boleh kahwin, tak payah, tak perlu kepada mahar, dan Nabi sendirilah sebagai walinya. Alhamdulillah. Allah kata apa? Khalisatan laka min dunil mu'minin. Khas untuk Nabi, tak boleh orang lain. Jadi kalau disebut macam ni, maka orang lain tak perlu mari duduk sengih-sengih, nak juga tak dapat lah. Itu khas. Jadi ayat-ayat khusus ya untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara keistimewaan Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam, annallaha subhanahu wa ta'ala aqsama bi baladihi. Allah Ta'ala bersumpah dengan negeri Nabi. Mana negeri Nabi? Ha? Mekah. Dalil dia dalam surah Al-Balad, la uqsimu bihadzal balad. La uqsimu bihadzal balad, mana Nabi kita bersumpah dengan negeri ini. Negeri mana? Al-Balad ya Makkah. Salah satu daripada nama Mekah, kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dalam buku yang saya tulis, tajuk dia Makkah Al-Mukarramah, itu sejarah. Di antara nama Mekah itu Al-Balad, dia ada 10 nama. 10 nama. Wa anta hillum bihadzal balad, dan engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yahilulaka, halal bagi engkau untuk memerangi negeri ini. Bila para ulama mengatakan halal untuk Nabi itu berperang ketika berlakunya pembukaan kota Mekah. Baik, kita nak tanya pelajar-pelajar kita ni, nak tanya para jemaah, bila berlakunya pembukaan kota Mekah? Bila? Nah. Kena bagi hadiah lagu ni. Bila berlaku pembukaan kota Mekah? Kena ingat sejarah. Pusat Islam kita, masjid ini kena buat besar-besaran. Sejarah-sejarah yang patut diingati dan diulang kaji. Di antaranya, sejarah pembukaan kota Mekah berlaku pada bulan Ramadan tahun yang ke-8. Ingat. Mari bulan Ramadan nanti, ada dua perkara besar yang kena buat. Satu, memperingati peperangan Badar Al-Kubra. Badar berlaku bila? Ramadan tahun yang kedua. Satu lagi yang kita kena buat, iaitulah pembukaan kota Mekah. Dia panggil Fathu Mekah. Banyak peristiwa-peristiwa besar yang berlaku. Anda ingat kalau kita buat seminar pembukaan kota Mekah saja, daripada pagi sampai gelap, sampai buka puasa, baru tak cukup lagi. Bukan cukup, belum cukup, tapi bolehlah. Kata orang, daripada tak ingat langsung, baik kita ingat, kan? Jarah ni cukup menarik. Para pelajar sekalian boleh buka dalam kitab-kitab sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala bersumpah dengan dia. Yang seterusnya, di antara ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, istifa'uhu minal ghanimah. Bila berlaku peperangan, belajarlah sikit ilmu peperangan ni. Walaupun hari ni jihad sudah dimatikan oleh para penjajah, jadi kalau kita nak berjihad, dia kata tak boleh, teroris. Jihad tak ada lagi. Jadi kita pun tak nak mari ajak lah orang berjihad lah, cari pasal. Jadi bila kita berjihad menang, harta rampasan perang itu dia panggil ghanimah. Kena belajar. Ghanimah ni harta rampasan yang kita ambil apabila berlaku punya pertempuran. Ghanimah. Baik. Kalau kita pergi satu negeri nak berperang, tiba-tiba penduduk negeri itu lari, tinggal barang-barang, itu dia panggil harta yang kita ambil itu, nama dia al-fa'id. Tulis nama dia al-fa'id. Fa'id ini harta rampasan yang diambil tanpa berlakunya peperangan. Jadi ghanimah ni akan dibahagi humus, mana bagi lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala benar kepada dia boleh ambil, dia boleh pilih apa dia nak. Sebelum di harta-harta itu dibagi kepada tentera dan bagi semua, Nabi kita boleh ambil, dia nak apa dulu. Dia nak barang, dia nak benda-benda, diberi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak kuda, nak pedang, nak apa, ini adalah khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau orang lain ambil sebelum dibahagikan,
maka itu dia panggil harta ghulul, harta yang haram, tak boleh ambil. Di antara ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikhtisasuhu bi Fatihatil Kitab. Allah Taala istimewakan Nabi dengan diberi kepadanya surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Dalam Al-Quran Allah Taala sebut surah Al-Suratul Hijri ayat 87. Wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal 'azhim. Wa laqad atainaka. Demi sesungguhnya kami beri kepada engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sab'an minal mathani. 7 ayat yang diulang-ulang. Apa dia ayat ulang-ulang? Iaitu Al-Fatihah. Sebab apa Fatihah nama diulang? Sebab orang diulang dia berapa kali sehari? Yang rasmi, yang wajibnya berapa kali sehari? Kena kuat sikit. Orang tanya tu jawab selalu lah. Barulah kita nak jadi pendakwah yang hebat. Ni mari bulan Rabiul Awal ni, biasa soalan yang biasa ditanya oleh orang, bila kau tarikh lahir Nabi? Jawab 12 Rabiul Awal tahu dah sebab hari cuti. Tahu berapa? Tahun gajah. Derah jawab dia tahun gajah. Orang tanya pula, bila tahun gajah tu? Sudah. Bila tahun gajah? Kena jawab. Bila tahun gajah? Itu fakta. Kalaulah kita berjalan pagi sampai gelap bawa spanduk cerita Nabi, orang tanya bila Nabi beranak? Tahun gajah. Berapa hari bulan? Tak dapat. Jawabnya tak berbaloi, kata orang. Tak cukup. Fakta yang begitu simple tak dapat nak jawab. Jawab betul-betul. Jadi dalam Quran dia panggil sab'an minal mathani, 7 ayat yang diulang-ulang. 7 ayat yang diulang-ulang, iaitulah dia panggil surah Al-Fatihah wal Quranil Azim. Jadi para ulama berbeza pandangan tentang apakah itu as-sab'ul mathani. Maka jawabnya dalam sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para ulama mengatakan iaitulah Al-Fatihah. Al-Fatihah surah sab'u al-mathani. Dan ada jugalah yang lain-lain lagi mengatakan ayat-ayat yang lain. Jadi kita ambil yang masyhur, iaitulah surah Al-Fatihah. Ada juga yang mengatakan as-sab'u al-mathani itu iaitulah surah-surah yang Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-A'raf, Al-An'am, Al-Ma'idah dan surah Yunus. Itu dia panggil As-Sab'ul Mathani. Tapi yang masyhurnya dia panggil surah Al-Fatihah. Mudah. Pak lain-lain tu letih dah nak cari ya. Jadi Imam Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, katanya bainama Jibril qa'idun, sedang Nabi Jibril duduk dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sami'a naqidan min fawqihi. Dia dengar satu suara macam buka pintu krek daripada atas. Farafa'a ra'sahu. Dia pun tengok. Faqala hadza babun minas sama'i futiha al-yawm. Jibril kata, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pintu langit itu dibuka pada hari ini. Lam yuftah qattu ila al-yawm. Tak pernah dibuka sebelum daripada ini. Fanazala minu malakun, maka malaikat turun, ramai malaikat. Faqala hadza malakun nazal il ardi, malaikat ini turun ke bumi yang tak pernah turun lagi. Fasallam, malaikat beri salam. Waqal abshir binuraini utitahuma, terimalah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabar gembira dengan dua cahaya yang diberikan kepada tuan. Lam yu'tahuma nabiyun qabla, tak pernah diberi kepada nabi-nabi sebelum daripada tuan. Allahu akbar. Apa dia? Fatihatul kitab. Yang pertama Fatihah, pembuka kitab. Surah Fatihah itulah. Jadi kenapa surah Al-Fatihah itu nama Al-Fatihah? Sebab dia menjadi pembuka kepada kitab. Wa khawatim suratil Baqarah, dan penutup surah Al-Baqarah. Apa dia penutup surah Al-Baqarah?
Amanar Rasul bima unzila ilaihi rabbi min rabbi dan surah la yukat ayat ya la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Jadi dua penutup, dua ayat penutup surah Al-Baqarah dan apa ni surah Al-Fatihah permulaan Al-Quran. Ini surah ini tidak diberi, ayat ini tidak diberi kepada nabi-nabi sebelum daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala beri kepada dia as-sab'at tawal. Tujuh surah yang panjang. Hari ini kita buat teka-teki. Siapa dia boleh jawab hebat. Wal mufassal dan surah-surah yang pendek-pendek ayat dia. Wal mi'in dan surah yang ratusan. Dia punya ratus. Apa dia ratus? Ratus ayat dia. Tengok. Kata di dalam hadis riwayat Ahmad wa Tayalisi daripada Wasilah Ibnu Asqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "U'titu makanat Taurati as-sab'ah." Aku diberi ganti tempat kitab Taurat itu tujuh. Tujuh apa? Tujuh surahnya tiwal tak panjang. "Wa'titu makanat Zabur al-mi'in." Kedudukannya sama dengan Zabur, iaitu ayat-ayat yang ratusan ayat. "Wa'titu makanal Injil al-Mathani." Dan aku diberi di tempat Injil itu Al-Mathani yang surah kita bincang tadi. Dan wafuddiltu bil mufassal, aku dilebihkan oleh Allah Ta'ala daripada nabi-nabi yang dulu dengan surah Al-Mufassal. Anda lah pelajar-pelajar ni, belajar ilmu yang pelik mungkin jarang kita dengar ni. As-Sab'ut Tiwal, surah tujuh surah yang panjang itu apa dia? Tanda. Yang pertama Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'idah, Al-An'am, Al-A'raf dan Yunus. Sebab apa? Sebab dia panjang nak banding dengan surah-surah yang lain. Nah, jadi wa ammal mi'un, ayat-ayat yang ratusan itu maknanya ayat surah yang ayatnya lebih daripada 100 ayat. Tak kira lah yang pendek panjang pun. Dan masani, iaitulah yang dinamakan masani, ma sanal mi'in fatalaha. Lebih kurang daripada 100 dan berikutnya. Jadi ada yang kata masani tadi, yang surah yang kita sebut di awal tadi. Dan satu lagi dia panggil, dia lebihkan al-mufassal. Apa makna mufassal? Surah-surah yang pendek-pendek. Para ulama mengatakan bermula daripada surah Qaf. Qaf sampai ke akhir. Jadi kalau kita nak belajar lah, nak belajar yang menariknya, kita mula dengan surah-surah yang pendek-pendek. Sebab surah tu kebanyakannya menyentuh tentang keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Keimanan kepada Allah Azza wa Jalla, maka dia jadi surah-surah itu pendek dan duduk di sebelah akhir Al-Quran. Di antara ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, dengan hal ni pelik sikit ni. Iaitulah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam marah pada orang. Contohnya Nabi kata satu ayat yang kasar sikit pada orang, kana zalika kaffaratan lahu, menjadi kafarah maknanya penghapus dosa kesalahan orang itu. Ini untuk Nabi. Tapi kalau kita kata kasar ke orang, kita maki orang, jadi apa? Jadi pahala kita hilang. Boleh ke orang tu? Ingat baik, ini perbeza. Oh, Nabi dia ada kuasa khas Allah Ta'ala beri kepada dia. Sebagaimana dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah dalam daripada Abi Hurairah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtu." Nabi kata, "Ya Allah, mana-mana orang mukmin yang aku maki dia. Faj'al zalika lahu qurbatan ilaika yaumil qiyamah," maka jadikanlah perbuatan tersebut menghampirkan dia kepada engkau pada hari kiamat. Jadi kalau Nabi cakap kasar dengan orang itu boleh pahala besar. Dan tak kurang juga pahala Nabi. Berbeza dengan kita ni, kalau kita cakap kasar, orang itu sakit hati,
hilang pahala kita, bolehkah dia? Kan? Jadi ada satu cerita dalam apa ni, Musnad Imam Ahmad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi satu tugas kepada Hafsah anak Umar. Nabi kata, ya Rasul, ya Hafsah, jaga orang ni, seorang lelaki ni, ihtafizi bihi, jaga dia ni. Tiba-tiba Hafsah terlupa, lelaki tadi cabut lari pergi. Jadi kalau kita kira kak, macam tak bertanggungjawab lah, tak bertanggungjawab, tak menjalankan tugas. Fadakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi kita balik, Nabi tanya, ya Hafsah, ma fa'ala rajul, laki-laki tadi apa jadi? Kata di Hafsah, ghafaltu anhu. Lah, Rasulullah, saya terlupa tadi. Dia cabut pergi dah lah tu. Sudah. Faqala, maka Nabi pun kata, qata Allahu yadaki. Allah Taala potong tangan awak. Kasar tak kasar bahasa ni? Kalau kita dengar menggigil kita, macam mana boleh doa lagu ni? Macam mana boleh doa lagu ni? Farafa'at yadaiha hakaza. Jadi Hafsah pun angkat tangan dia. Jadi Nabi tengok. Nabi tengok Hafsah angkat tangan. Nabi kata, "Masya nuki Hafsah, kenapa ni awak ni? Duduk awak panggil macam duduk terapi tangan ni." Dia kata, "Ya Rasulullah." Rasulullah kata apa? Kata apa saya tadi? Kata Allahu yadaki. Allah Taala potong tangan awak ni, saya bimbang tangan saya ni tak boleh jadi lumpuh, tak boleh nak bergerak. Nabi berkata, "Dha'i jadi." Hafsah letak tangan, tak payah angkat. Fa inni sa'altullah, aku dah minta dengan Allah Azza wa Jalla, mana-mana orang yang aku doa ke atasnya di kalangan umat aku, ay yaj'alaha lahu maghfirah, Allah Taala jadikan doa itu sebagai keampunan kepada orang itu. Tidak dikabulkan doa itu untuk dibinasakan, tidak. Ini khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khas untuk dia saja. Dalam hadis lain Nabi kata apa? Allahumma inni attakhidhu 'indaka 'ahdan lan tukhlaf. Ya Allah, aku minta perjanjian dengan engkau ya Allah. Fa inna ma ana basharun, saya ni manusia. Fa ayul mu'minina azaituhu, mana-mana orang mukmin yang saya sakiti mereka. Syatamtuhu, aku maki dia ke, la'antuhu, aku laknat dia. Jalatuhu, aku sebak dia. Faj'alha lahu salat, maka jadilah dia tu salah, mana doa untuk dia. Wa zakatan, pembersihan dosa dia. Wa qurbatan wa taqwa tuqarribu biha ilaika yaumil qiyamah, engkau jadikan dia tu pada hari kiamat mendekatkan dia pada engkau. Itu doa Nabi. Jadi sesalah masalah kitanya. Tapi ada satu kes. Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas, Ummu Salamah ada seorang perempuan yatimah, kanak-kanak. Bila Nabi tengok dia, Nabi berkata, "Antihi, mek." Kalau kita bahasa Melayu ya, orang panggil mek ada. Awak ni lakar kabirti. Muda besar mula kecil budak ni. Besar dah sekarang. La kibara sinnuki. Tapi gigi awak tak besar. Dengar ni. Nabi kata dia bergurau. Dia kata, "Mu dah besar tapi gigi mu awak tak besar." Budak ni pun balik jumpa Ummu Salamah menangis. Dia kata, "Ya ibu, Nabi doa kepada saya supaya gigi saya tak besar. Fal an la yukbur sinni abadan." Jadi tak besar lah gigi dia nya. Ummu Salamah pun bimbang, terus pergi. Ambil kain tudung dia berlari pergi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaf, Ummu Sulaim, bukan Ummu Salamah. Ummu Sulaim ni mak kepada Anas. Ummu Sulaim pun berlari pergi cari siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi tengok Ummu Sulaim lagi, dia kata, "Malaki ya Ummu Sulaim, kenapa awak ni laju lagi?" Dia kata, "Ya Rasulullah, Rasulullah telah berdoa ke atas budak ni, budak yatim ni." Nabi tanya, "Apa dia doa tu?" Dia kata tadi, Rasulullah berdoa kepada dia tak besar gigi dia. Maka Nabi kita ketawa, Nabi suka. Nabi kata, "Ya Ummu Sulaim, ama ta'lamina anna syarti ala rabbi, aku dah bersyarat dengan Tuhan aku, mana-mana orang yang aku doakan ke atasnya, maka dia tak menjadi doa tu, tapi dia jadi kafarah." Tapi kalau Nabi doa kepada orang kafir, jadi sungguh.
Ingatkan Nabi doa kepada Abu Jahal, kepada geng-geng Pak Abu ni yang letak apa ni Salah Jazur tu, yang bekas apa ni orang panggil Uri unta atas tekuk Nabi tu. Itu semuanya Nabi doa, semuanya mati belaka dalam peperangan Badar. Tapi Nabi kata orang mukmin yang aku doa tak menjadi, tapi dia akan jadi apa? Dia akan jadi kelebihan kepada orang tu sebab dia mendapat keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Kata Imam Nawawi, dengar ni cerita. Panjang lagi cerita ni. Kaifa yad'u 'ala man laysa lahu bi ahli du'a? Bagaimana Nabi kita nak berdoa ke atas orang yang bukan sepatutnya didoakan ke atasnya? Maka jawab dianya, ulama telah beri jawapan. Yang pertama sekali, maksud Nabi kata, aku doa ke atas orang tu, tapi orang tu tak berhak untuk didoakan. Yang pertama kata ulama, kita doa tadi sebab pada zahirnya nampak macam betul dah doa, tapi hakikat sebenarnya di sisi Allah Ta'ala tak betul. Kita ni kan, kita nampak tak nampak orang pada zahir? Nampak. Tapi orang ni di sisi Allah Ta'ala ada benda lain yang tersembunyi yang kita tak nampak. Jadi itu yang maksud Nabi, mana-mana orang yang aku doa tapi dia bukan ahli untuk didoakan. Yang kedua, maksud dianya doa tidak bermaksud sedemikian. Macam Nabi kata qata Allahu apa ni yadaki. Orang Arab ni dia kata tapi dia bukan nak suruh mati lah tu. Macam Nabi doa pada sahabat dia saqilat ka ummuka, beratlah susah makmu ni. Itu dia panggil bukan doa untuk binasa, tapi bahasa spontan orang Arab. Macam kita juga kadang-kadang kita cakap dengan kawan kita sambil bergurau, kita kata oh celaka dia ni. Celaka tu bukan makna suruh dia celaka, suruh binasa, tapi celaka di situ dengan makna satu kata-kata yang spontan. Nah, itu huraian daripada para ulama dalam masalah ini. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak akan doa benda-benda yang pelik-pelik yang menyusahkan para sahabat dia, sebab Nabi ini bersifat sifat dengan sifat apa? Sifat dia rahmatan lil alamin. Banyaklah Nabi kata taribat yaminuki, sakitlah tanganmu, akra halqa la asma Allahu batnahu. Jadi banyak lagi doa-doa Nabi yang Nabi kita kata. Jadi satu hari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam panggil Muawiyah. Orang panggil, dia panggil Muawiyah mari. Muawiyah ni tengah makan. Tengah makan, dia tak mari. Dengar ni. Kita ni kadang-kadang kita tengah makan, sibuk, orang panggil tak pergi. Jadi Nabi pun doa dia. La asba Allahu batnahu. Allah Taala tak kenyangkan perut dia. Sudah. Jadi kata di para ulama, apakah Nabi doa supaya perut dia ni jadi besar, tak kenyang-kenyang? Jadi di sini ada dua jawapan kata Imam Nawawi. Yang pertama, jara' alal lisan biduni bila qasdin. Biasanya orang Arab ni dia akan kata spontan tapi bukan berniat sedemikian. Yang kedua, mungkin kata-kata tersebut sebagai denda kepada dia tak datang. Dia lambat mari, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah panggil dia, dia tak mari. Maka kata-kata itu juga termasuk dalam bab ini. Tapi ulama-ulama hadis dia boleh takwil hadis tersebut, boleh apa? Boleh kepada positif. Ini kita kena belajar adab. Kita belajar adab macam ni para jemaah sekalian. Bila kita dengar kata-kata yang boleh dihuraikan, maka kita hurai. Ni doa hari ni ni, orang manusia hari ni dia suka nak menjatuhkan hukuman. Ambil gambar orang, letak dekat Facebook, dia pun tulis biar gambar berbicara. Jadi orang boleh bersangka buruk kepada orang tu dengan gambar-gambar berbicara tadi. Betul tak? Tak boleh. Kalau kita nak letak gambar-gambar yang boleh menimbulkan huru-hara, boleh menimbulkan kecurigaan, kita kena jelaskan. Perjelaskan apa maksud dia dan apa yang kita ada, baru kita ni orang panggil suka sangat menimbulkan benda-benda yang kontroversi untuk nak dapat nama atau tempat yang tidak baik. Maka jangan sekali-kali melakukan perkara yang sedemikian. Jadi kata dia ulama, maksud dianya apa? Sedap juga doa ni, doa Nabi kepada Muawiyah ni. Jadi ada yang mengatakan Nabi kita doa
Dalam hadis lain Nabi kata apa? Atwalu nasi syiba'an di dunia. Orang yang paling kuat kenyang atas dunia ni, orang yang paling panjang lapar di akhirat. Maka Nabi kita doa, janganlah jadikan Muawiyah tu orang yang kenyang sangat atas dunia ni, takut dia lapar di akhirat. Itu positif ke tidak? Positif benar tu. Jadi ada juga orang yang kata, ulama kata, dah. Nabi kata Muawiyah ni dengan sebab doa Nabi, Muawiyah tu boleh makan banyak. Dia jadi tak kenyang. Waktu dia jadi amir di Syam, dia boleh makan, biasalah hidangan orang besar-besar ni, banyak menu dia. Betul tak? Kambing lagi, golek lagi, bakar lagi. Jadi dia boleh makan belakang tu. Allah. Jadi kalau kita nak belajar ilmu tentang bagaimana nak mentakwil kata-kata orang ni supaya jadi baik, bagaimana kita nak huraikan perkara-perkara yang baik ni biarlah menjadi harmoni, kita boleh buat. Tapi kalau kita nak menimbulkan huru-hara, nak menimbulkan spekulasi benda-benda yang tak baik, kita juga mampu untuk melakukannya. Mampu tak mampu? Jadi para jemaah sekalian, Nabi SAW kalau dia doa ke atas orang Islam, maka doa dia itu menjadi kafarah kepada orang itu. Menjadi kafarah kepada orang itu. Tapi kalau dia doa kepada orang bukan Islam, maka orang bukan Islam itu akan mati dan akan berlakulah perkara-perkara yang tidak diingini, yang terkena ke atas mereka yang tersebut itu. Yes, yang mungkin yang terakhir perbincangan kita, qasamahu Allah Subhanahu wa taala jadduhu lahu. Jadi Allah taala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tu jadduhu lahu, ai kebesaran baginya. Kebesaran baginya. Untuk nak merealisasikan kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla. Mana ayat? Iaitulah surah Wadduha. Wadduha wal-layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Jadi tengok walal akhiratu khairul laka minal ula wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka aynan fa'auna fa ammal yatim fala takhar. Jadi ayat ini Allah SWT beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemuliaan, mengandungi kemuliaan yang besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya Allah Taala suruh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menzahirkan nikmat yang dia ada. Dalam surah Wadduha saja mengandungi banyak perkara yang telah diberi oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kita ni para jemaah sekalian hendaklah sentiasa mencari bagaimana kita boleh memahami, bagaimana keadaan yang kita boleh tahu kedudukan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebagaimana yang saya sebut di awal tadi, saya syorkan kepada para pelajar dan juga muslimin dan muslimat secara umumnya supaya kita jadikan bulan yang mulia ini bulan khas untuk kita berbincang tentang sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita mendapat nikmat duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah kedudukan kita yang besar di sisi Allah. Jadi dalam ayat yang saya baca tadi, boleh tengok dalam Quran, wadduha. Apa makna wadduha? Demi waktu duha. Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Bersumpah al-qasam lahu amma akhbaru bi min halihi dengan wadduha. Jadi Allah Taala dia boleh bersumpah dengan apa saja. Tanda situ Allah Taala boleh bersumpah dengan apa saja dia nak sumpah. Tapi kita tak boleh bersumpah kecuali dengan apa? Dengan apa? Dengan nama Allah saja. Jangan kata oh, demi, tak boleh. Kena kata wabillahi wa tallahi. Wallahi wabillahi wa tallah. Dengan nama Allah saja boleh sumpah. Tak boleh sumpah dengan benda-benda lain. Yang kedua, dalam ayat ini Allah Taala mengangkat mana? Kedudukan Nabi, menjelaskan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala ma taraka. Allah Taala tak biarkan kau ya Muhammad, tak tinggal begitu saja. Jadi Allah Taala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kedudukan pimpinan dan hidayah. Yang ketiga, walal akhiratu khairul laka minal ula. Semua ayat ini bercakap dengan Nabi, laka laka laka. Tengok. Kan? Laka ka tu
dia panggil huruf khitab, engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala kata walal akhiratu khairul laka minal ula, akhirat itu lebih baik bagi engkau daripada dunia. Jadi aku beri pada kamu kedudukan di akhirat lebih tinggi daripada daripada kemuliaan di dunia. Yang keempat, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Selagi akan kami berikan kepada engkau, Allah Taala beri pada engkau ya Muhammad, fatarda, sampai engkau redha dengan pemberian tersebut. Jadi kata ulama tafsir, ayat ini mengandungi beberapa kemuliaan dan beberapa jenis kebahagiaan dan beberapa nikmat yang besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Yang kelima, ma'addadahullahu subhanahu wa ta'ala bin ni'amihi, apa yang Allah Ta'ala telah sebut-sebut nikmat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, itu adalah merupakan nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada Nabi. Maka yang keenam, Allah kata apa? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nikmat yang aku beri itu, ceritalah kepada orang, maknanya zahirkan nikmat. Jadi kita hari ini para jemaah sekalian, kalau kita ada nikmat, tunjukkanlah nikmat Allah Ta'ala kepada kita, tapi jangan sombong. Ini kalau kita ada duit banyak, tapi tak nampak dia ada duit. Pakaian dia serebeh, kata orang. Penampilan dia yang tak jelas, itu penampilan dia. Kita nak tengok di mana nikmat duit dia. Mana nikmat? Tengok orang miskin, bantu. Tengok orang nak buat masjid, bagi. Orang nak buat rumah anak yatim, nak bangunkan pondok, kita bagi. Itu dia panggil nikmat, menzahirkan nikmat. Oh, saya zahir nikmat ni, buat banglo 10 tingkat. Zahir nikmat apa, nak bangga-bangga tu, dia anak 2 orang ya, buat 10, buat apa, siapa nak duduk atas tu. Itu dia panggil pembaziran. Jadi jangan. Nikmat Tuhan nak suruh kita zahirkan, iaitulah dengan kita mensyukuri nikmat, kita membelanjakan dia di tempat yang telah diperuntukkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi Allah SWT sebut beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, iaitulah beri kepada nikmat yang begitu banyak yang menjadi kedudukan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka setakat itulah dulu perbincangan kita di dalam perkara-perkara yang berkait dengan fadail ataupun khasaisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita, menambahkan rasa cinta kita, sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kesayangan, kecintaan yang betul-betul hakiki yang membawa kita bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti, insyaAllah. Jadi kalau ada apa-apa soalan, dipersilakan. Ada soalan? Soalan Haziq. Ada dah. Jelas belakor. Muslimat ada soalan boleh hantar sini. Muslimi ada soalan silakan. Dia dengar cerita saja tak tahu. Kalau tak ada soalan, saya nak tanya ni. Kita suruh tulis-tulis tu sebab nak tanya. Lepas tanya ni kalau boleh jawab, baru kita bagi hadiah. Kalau tak ada jawab, orang panggil saja. Jelas. Alhamdulillah. Jadi pelajar-pelajar kena ingat, dia ada dua kategori. Satu dia panggil khasais, satu lagi dia panggil syama'il. Biasa kita dengar orang duk mengajar kita syama'il kan, syama'il Nabi. Syama'il Nabi itu pun satu kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang para ulama mengumpulkan tentang sifat-sifat Nabi. Sifat Nabi, rupa dia, bentuk dia, pakaian dia, apa ni, akhlak dia, itu dia panggil syama'ilun Nabi. Keindahan Nabi SAW. Yang ni dia panggil keistimewaan. Keistimewaan Nabi SAW. Biasanya dia buat perbandingan dengan orang lain. Maka dalam kitab saya ni, dia banding Nabi dengan Nabi. Khas untuk Nabi saja. Yang kedua, ada Nabi dulu telah diberi, tapi Nabi kita lebih hebat lagi. Contohnya, Nabi Adam. Bila Allah ciptakan Adam, Allah perintah pada malaikat apa? Usjudu li Adam. Sujud pada Adam. Berapa kali Tuhan suruh sujud pada Adam? Berapa kali? Sekali. Tapi bila Allah perintah kepada kita, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi,
Ya ayyuhalladzina amanu sallu. Berapa kali? Selama-lamanya, selagi tak kiamat. Nah, itu dia panggil perbandingan. Kemudian habis ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam 100 lebih ini, kita akan pergi kepada ciri keistimewaan khas umat dia saja. Umat Nabi semuanya, ciri keistimewaan umat Nabi ini ada 40 keistimewaan yang tak ada pada umat lain. Hebat kita ni. Kan? Ha, kemudian penutup kita ni ada beberapa ciri keistimewaan yang disebut oleh orang tapi tidak sabit dari sudut riwayatnya, tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.